InsyaAllah. Cobaan 1 2. Cobaan 1 2. Mana biasa ada TV sini tak ada? Tak ada. TV kan biasa ada layar ni, tak ada dah. Sayang lah. Pencen. Oh, kunci tak ada. Betul lah. Biasa anda mancar kan. Baik, insyaAllah kita mulakan kuliah kita pada malam ni dengan kita sama-sama baca kitab ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kiram ashabul izam syai'ullahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'in wa nastahdi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qadul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat orang-orang yang beriman dan berilmu di kalangan kamu akan beberapa derajat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta hawahu tab'an lima jitu bih. Maksudnya tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga hawa nafsunya akur ataupun cenderung kepada apa yang kebawa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya namati sembilakan Al-Fadhil Tuan-Tuan Imam, yang sembilakan Al-Fadhil Tuan Bilal, Tuan Syiah, jawatan kuasa masjid, pengurusi masjid, jawatan kuasa masjid, Tuan-Tuan Haji, Tuan-Tuan Hajah, sidang jemaah muslimin muslimat, mukminin mukminat Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Ta'ala kerana dengan limpah kurnia rahmat pada Allah, sekali lagi kita dapat bersama pada malam ini untuk kita sambung kuliah kita lah, kuliah bab tauhid ataupun akidah. Muka surat apa tuan? 49 baris warasihuna fil ilmi, firman Allah Ta'ala kan? Okey, insyaAllah yang ada kitab semak, yang tak ada kitab dengar saja. Jangan berborak lah, jangan berbual. Sebab ada kadang-kadang saya mengajar, ada yang berbual. Sedangkan kat belakang dah tulis dah tu, kat atas kat atas tu dah tulis dah. Apa aja kat atas tu? Man takallama bi kalamin dunya fil masjid ahbatallahu amalu 40 sanah. Tidak. Barang siapa yang berkata-kata dalam masjid dengan perkataan dunia, maka Allah Ta'ala akan menghapuskan amalannya 40 tahun. 40 tahun tuan. Besar tu tuan tulis tu. Kertas tu gantung kertas tu. Tapi kadang bila time mengaji semua cakap, tak berbondo borak tak tahu. Jadi kita kena hormatilah
pengajian ilmuwan. Tak kisahlah siapa ngajar. Saya ngajar aku, sesat lain ngajar aku kan. Patutnya kita jangan berborak lah, mengganggu kan gitu. Baik, insyaAllah. Jadi kita lihat kepada firman Allah Ta'ala. Ini masih lagi dalam pembahasan mutasyabihat kan, ayat-ayat mutasyabihat ataupun nas-nas mutasyabihat. Allah Ta'ala sebut, dia kata warasihuna fil ilmi. Warasihuna fil ilmi, yang ini wakaf atas fil ilmi, maka ada ia diatafkan atas lafaz jalalah. Ni ayat Quran ni. Ayat Qurannya sebenarnya panjang ayat tu. Dalam surah apa tu? Surah Ali Imran. Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran, dia kata wallazi anzala 'alaikal kitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa akharu mutasyabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'at ta'wilih wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasihuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Okey, dalam kitab tu dia ambil ayat tertentu sajalah. Maksudnya wallazi, dialah Allah yang telah menurunkan atas engkau itu ya Muhammad akan kitab. Minhu ayatun muhkamat, setengah daripada ayat itu mengandungi ayat-ayat muhkamat, ayat yang terang dan jelas. Hunna ummul kitab, itulah ibu kitab. Wa akharu mutasyabihat, dan separuh lagi ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang kesamaran maknanya lah. Seperti Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa, Allah Ta'ala bersemayam di atas arasy. Yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Ini tu masuk mutasyabihat, ayat tak jelas makna. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, maka adapun orang-orang yang terdapat dalam hatinya akan kecenderungan, keraguan, fayattabi'una ma tasyabaha minhu, lalu mereka itu mengikut apa yang mereka tasyabuhkan, yang mereka kesamarkan. Ibtigha al-fitnah, kerana menuntut akan fitnah. Wa ibtigha al-ta'wili, dan juga menuntut akan takwil dia. Sedangkan wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, sedangkan tiada yang tahu akan takwil ayat tadi melainkan Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu. Siapa lagi yang tahu? Warasihuna fil ilmi, dan orang-orang yang cerdik dalam ilmu pun tahu. Jadi berkenaan takwil tadi, tiada yang tahu kecuali Allah. Ataupun yang termasuk yang tahu warasihuna fil ilmi, orang yang cerdik pandai dalam bab ilmu. Okey. Jadi kalau kita jadikan waw pada warasihu itu waw rataf, waw rataf maknanya orang berilmu pun yang tertentu ada yang tahu maknanya lah. Kalau seandainya kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, kemudian warasihu tu kita masuk ayat lain. Ayat lain kan? Jadi yang tak tahu, yang tahu takwilnya Allah Ta'ala saja. Dia maksudnya macam tu pula. Kalau kita wakaf pada illallah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, kemudian kita sambung ayat warasihuna fil ilmi, jadi makna yang tahu takwil ayat itu Allah Ta'ala dan juga orang yang cerdik dalam ilmu, orang yang cerdik pandai lah, mana ulama lah akan tahu makna takwil dia. Tapi kalau seandainya kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, kita berhenti situ kan? Jadi yang tahu takwilnya hanya Allah Ta'ala saja. Jadi manusia tak tahu. Kalau seandainya kita wakaf situlah. Ini sebut dalam kitab-kitab lain lah. Dalam kitab Hasyiah Bajuri Tuhfatul Murid, dia ada bahas berkenaan ayat ini. Kemudian warasihuna fil ilmi, dan orang, kalau kita ambil warasihu tu ibtidak, mulaan pula, dan orang yang cerdik dalam ilmu, yaqulu na'amanna, mereka berkata kami beriman dengan ayat tadi. Kullun min indi rabbina, semuanya daripada sisi Tuhan kami.
Wa ma yazakaru illa, dan tiada yang mengingatkannya kecuali orang-orang yang menerima akal yang sempurna oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi kalau seandainya kalau kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah, kalau kita wakaf situ maknanya kita cenderung kepada pandangan daripada ulama salaf, di mana ulama salaf menyerahkan maknanya kepada Allah, mana ayat pada ayat-ayat mutasyabihat. Kalau seandainya kita wakaf wa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah wa rasihuna fil ilmi, kita wakaf kat situ, fil ilmi kita wakaf situ. Maknanya kan kita bercenderung kepada pandangan daripada ulama al-khalaf. Ulama khalaf, jadi mereka orang khalaf ni mentakwilkan makna dengan makna yang layak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Makna yang layak kepada Allah Taala. Kalau seandainya kita wakaf pada warasihuna fil ilmi lah, gitu. Boleh? Tak ada whiteboard. Kalau ada whiteboard boleh tulis. Ada whiteboard? Ada? Boleh? Gitu. Kadang bila cakap ni tak faham. Bila cakap tak nampak. Bila kita tulis tu baru nampak. Gitu. Warasihu wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihuna fil ilmi. Ya ayat ni macam ni. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah kan? Wa ma warasihu ilmi. Okey. Jadi yang wa ma ya'lamu illallah. Ya, yang itu bukan. Okey, kalau seandainya kita wakaf kat sini kan. Kita berhenti kat sini. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tiada yang mengetahui akan takwil ayat mutasyabihat itu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan ayat ini kita jadikan ayat lain. Kita jadikan tidak penggunaan yang lain. Tidak. Penggunaan lain lah. Jadi kita jadikan waw itu buat tidak. Kita tak jadikan waw tak. Kalau kita jadikan waw tidak, mana kita lebih cenderung kepada mana apa? Salaf lah. Ulama salaf lah. Kan ulama salaf dia kata tiada yang tahu makna ni kecuali Allah Taala. Jadi kita pegang pada ulama salaf. Di mana ulama salaf ni pada ayat tasyabihat mereka tafwid. Tafwid maknanya serahkan makna kepada Allah Taala. Tafwid. Tafwid maknanya serahkan makna kepada Allah Taala. Satu lagi, kalau seandainya kita jadikan waw ni waw ataf, waw sambung daripada ayat sebelumnya. Jadi kita jadikan waw ini waw ataf pula. Waw ataf atau waw sambung. Jadi yang mengetahui akan takwilnya kecuali Allah Ta'ala dan orang-orang yang cerdik dalam ilmu. Dan orang-orang yang cerdik dalam ilmu. Jadi ayat ini sambung dengan sebelumnya, kita ukar sini. Jadi kita cenderung kepada pandangan ulama al-khalaf. Betul. Dia bercenderung pada khalaf lah. Ulama khalaf ni mereka mentakwilkan makna. Mereka mentakwilkan makna tapi dengan makna yang layak kepada Allah Ta'ala.
mana yang layak pada Allah Ta'ala. Okey? Itu tadi. Ayat ni panjang sebenarnya, tapi kita ambil yang bahagian tu je. Baik, seterusnya kita lihat tadi. Warasihuna fil ilmi, yakni wakaf atas fil ilmi. Kita boleh wakaf pada fil ilmi ataupun kita nak wakaf pada ilallah. Kalau kita wakaf pada ilallah tadi, lain maknanya. Kita wakaf pada fil ilmi, lain pula maknanya. Gitu. Ni kalau contoh wakaf pada fil ilmi lah. Maka ada ia diatafkan atas lafaz jalalah. Dia juga boleh diatafkan. Kalau kita tak nak wakaf, kita atafkanlah pada lafaz jalalah. Dia akan makna lain. Dan atas ini orang yang rasih pada ilmu itu masuk ia di dalam mengetahui akan takwilnya. Jadi kalau seandainya kita jadikan waw itu waw ataf, waw sambung, maka orang yang berilmu pun boleh meletakkan makna kepada ayat mutasyabihat, ayat dan kesamaran. Contohnya Ar-Rahman ala as-istawa, Allah Ta'ala bersemayam di atas arasy. Yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Jadi kita takwilkan dengan makna yang layak kepada Allah Ta'ala, yang menyucikan Allah Ta'ala lah. Bukan dengan makna tangan seperti tangan manusia, bukan dengan makna muka seperti muka manusia. Contoh ayat, wa yabqa wajhu rabbika, dan kekallah wajah Allah Ta'ala. Baik. Maka aturan ayat, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihuna fil ilmi, maka jumlah yaquluna amanna bihi, ketika itu permulaan kalam, bukan perhubungan kalam yang dahulu. Kalau seandainya kita gabungkan wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihuna fil ilmi, maka jumlah yaqulu tu dia jadi jumlah istifna pula, jumlah permulaan. Dia akan jadi jumlah permulaan. Kalau kita wakaf kat sini kan, mana kita sambung, maka kita akan mula ayat kat sini lah. Sini. Kita akan jadikan sini tidak permulaan. Jadi tidak macam tu. Baik, seterusnya ketika itu permulaan kalam bukan perhitungan kalam yang dahulu. Atau wakaf atas firman Allah Ta'ala ilallah, atau kita nak wakaf pada firman Allah Ta'ala ilallah, pada katanya wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Dan atas ini adalah katanya warasihuna fil ilmi, itu jumlah permulaan kalam pula. Dia akan jadi jumlah permulaan kalam pada warasihun. Kalau kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah tu, kita wakaf ke situ, makna warasihu tu dia masuk dalam bab lain dah. Dia dah jadi ibtidak pula, permulaan, bukan wakaf, bukan ataf. Waw tu, sebab waw ni pun banyak jenis, macam-macam waw. Kalau kita tak belajar bahasa Arab, kita main pulun je lah waw. Satu je waw ustaz, kan? Waw bila jumpa waw je dan, bila jumpa waw je dan. Sebenarnya waw ni banyak macam-macam pembahagian waw. Dia kena tengok ayat lah, ayat, dan juga kita tengok pada kitab tafsir, apa waw itu yang diletakkan oleh ulama-ulama tafsir. Sama ada waw ibtidak ke, waw ataf ke, waw tafsir ke, waw bayan ke, waw ma'a ke, waw makna berserta, kan? Banyaklah maknanya. Baik. Kemudian jumlah permulaan kalam pula, maka atas kaul ini tiada tahu takwilnya yang tafsiri, yang mentakyinkan, yakni murad itu melainkan Allah Ta'ala. Kalau kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah tadi, tiada yang tahu maknanya kecuali Allah. Kata maksudnya, maka atas kaul ini tiada tahu takwilnya yang tafsili terperinci, yang mentakyinkan, mana menentukan makna murad, makna maksud, itu melainkan Allah Ta'ala juga, tiada lainnya. Tiada lain. Maka pada kaul ini berlakulah atas kaul salaf,
Maka pada kaul ini berlakulah atas kaum salaf yang mentakwil oleh mereka itu atas jalan ijmal. Maka ditafwid makna murad itu kepada Allah. Tafwid makna serahkan, makna itu kepada Allah Ta'ala. Semakna kalau kita wakaf pada wa ma ya'lamu ta'wilu illallah itu, mana kita cenderung kepada pandangan ulama salaf. Kalau ulama salaf dia tafwid, serahkan makna pada Allah. Kalau kita berhenti pada warasuluna fil ilmi, kita cenderung kepada ulama khalaf. Ulama khalaf ni dia takwilkan makna dengan makna yang layak kepada Allah. Baik. Dan hasilnya bahwasanya apabila datang pada Quran atau sunnah oleh barang yang memberitahu ia dengan mensabitkan jihad bagi Allah, atau jisim, atau rupa, atau barang anggota, nescaya muafakatlah oleh ahlul haq. Itu kalau saat ni ada ayat lah. Kalau ada ayat menyatakan begitu, tapi tak ada ayat pun menyatakan begitu. Kalau saat ni ada ayat menyatakan Allah Ta'ala ni bertangan ke berjisim dan sebagainya, maknanya Ahlussunnah akan perlu pada ayat itu sebab tu ayat. Tapi kalau tak ada ayat, tak bolehlah kita nak perlu ke sana, cenderung ke sana. Kata ahlul haq. Maka hasilnya bahawasanya apabila datang pada Quran atau sunnah oleh barang yang memberitahu ia dengan mensabitkan jihad bagi Allah, atau jisim, atau berupa, atau beranggota, ini maksudnya saya muafakatlah oleh ahlul haq. Tapi tak ada ayat. Mana ada ayat? Macam tu. Dan lainnya daripada mereka itu, melainkan kaum mujassimah. Kalau mujassimah ialah mujassimah mana kalau golongan menjisimkan Allah. Dan kaum musyabbihah, orang kaum yang menserupakan Allah. Atas takwil yang demikian itu kerana wajib ditanzih Allah Ta'ala daripada barang yang menunjukkan atasnya. Kerana apa? Kerana wajib kita mentazihkan, menyucikan akan Allah Ta'ala daripada barang yang menunjukkan atasnya oleh barang yang tersebut itu dengan sekira-kira zahirnya. Kalau ada ayat lah, tapi tak ada ayat pun. Yang ada ayat yang tersyabihat je. Dan yang tersyabihat pun kita tak boleh mentazim Allah. Kita tak boleh mentasybihkan Allah Ta'ala dengan manusia. Manakah sama dengan pencipta dengan yang kena cipta? Mustahil kan? Takkan sama. Pembuat kereta dengan yang kereta, mana sama? Pembuat rumah dengan rumah, sama ke? Tak sama. Allah Ta'ala mencipta manusia, takkan sama Tuhan dengan pencipta. Betul tak? Macam tu. Kecuali orang kafir lah. Orang kafir dia menyerupakan Allah Ta'ala dengan diri sendiri. Mana pembuat diserupakan dengan yang kena buat. Pembuat diserupakan dengan pembuat, dengan tetapi yang kena buat tetap takkan sama dengan pembuat. Pembuat patung kan membuat patung yang sama bentuk dengan rupa dia, boleh? Pembuat patung membuat patung yang sama bentuk dengan rupa dia, tetapi di segi hakikatnya tetap tak sama. Sebab pembuat patung ada nyawa. Patung mana ada nyawa, walaupun patung tu mungkin serupa dengan rupa dia, sebiji dengan rupa dia, sebiji dengan pembuat patung tu sendiri. Dengan muka dia, dengan mata dia, kaki dia kan, sebiji dengan yang pembuat patung itu. Tapi tetap tak samalah. Sebab itu patung, ini manusia. Sebab manusia ada nyawa, patung tak ada nyawa. Manusia ada perasaan, patung tak ada perasaan. Patung ada perasaan ke? Tak ada. Tak ada perasaan. Manusia akan beranak pinak, patung beranak pinak ke? Tak betul. Manusia berkahwin, patung kahwin ke? Patung tak kahwin. Kalau manusia, kalau perempuan hamil, mengandung, patung mengandung ke? Kan? Patung tak ada mengandung. Takkan sama. Baik. Maka setengah daripada barang yang memberi waham akan berjihad itu ialah seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala,
yakhafuna rabbahum min fawqihim. Ini contoh ayat lah, ayat yang memberi waham Allah Ta'ala itu berjihad, berpihak. Contohnya, yakhafuna rabbahum min fawqihim, mereka itu takut akan Tuhan mereka daripada belah atas mereka. Allah Ta'ala daripada belah atas, sedangkan Allah Ta'ala tidak berjihad, tidak berpihak. Ini termasuk ayat mutasyabihat lah ni. Mutasyabihat, orang yang kesamaran maknanya. Macam tu. Maka setengah daripada barang yang beri waham akan berjihad itu firman Allah Ta'ala, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Surah An-Nahl ayat 50. Maka ahli salaf berkata, mereka itu atas ini tiada kami ketahui akan dia maknanya. Berkenaan dengan ayat yakhafu rabbahum min fawqihim, kan, takutlah mereka itu akan Tuhan mereka daripada belah atas mereka. Jadi ulama salaf kata, kami tak tahu maknanya, serahlah kepada Allah apa maknanya min fawqihim itu. Tetapi Maha Suci Tuhan itu bertempat di atas. Allah Ta'ala Maha Suci daripada berjihad, bertempat. Jihad bertempat lah, bukan jihad yang berperang tu. Itu jihad tu dal, jim ha alif dal, jihad. Ni jim ha alif ta, ta apa tu, tak pedas kan. Jihad mana berpihak, kiri kanan depan atas belakang dan sebagainya. Dan khalaf pula, ulama khalaf berkata mereka itu dengan murad, mana maksud dengan fauqa itu tinggi pada kebesaran. Jadi ulama khalaf mentakwilkan dengan makna yang layak kepada Allah. Maksudnya tinggi pada kebesaran, bukan Allah Ta'ala di atas. Kerana asal makna fauqa ni di atas. Fauqa di atas, tahta di bawah, indah di sisi, yamin kanan, shimal kiri, kan? Kami kanan, shimal kiri. Maka maknanya takut oleh mereka itu, artinya malaikat itu akan Tuhan mereka itu daripada ketinggiannya dan juga kebesaran Allah. Itu maksudnya yakhafuna rabbahum min fawqihim, maksudnya mereka itu takut. Mereka itu siapa? Para malaikat. Para malaikat itu takut akan Tuhan mereka, maksudnya kebesaran Tuhan, keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, seterusnya ayat seterusnya, ayat Ar-Rahman ala istawa pula kan. Okey, Ar-Rahman dan setengah daripadanya Ar-Rahman ala istawa. Okey, surah Toha ayat 5. Surah apa tuan-tuan? Surah Toha ayat 5. Kita cari nanti lah. Maka salah berkata oleh mereka itu, tiada kami ketahui akan hakikat tertinggi itu. Ar-Rahman ala istawa, Allah Ta'ala bersemayam di atas. Kata ulama salaf, kami tak tahu maknanya. Kami tak tahu makna Allah Ta'ala bersemayam di atas ni. Apa maksud sebenarnya kami tak tahu. Dia kata. Maka salah berkata oleh mereka itu, tiada kami ketahui akan hakikat tertinggi itu. Tetapi Maha Suci zatnya itu berhubung dengan arash. Kata ulama salaf, Maha Suci Allah Ta'ala berhubung dengan arash. Kalau arash kan di atas kan, atas kan di atas. Jadi Allah Ta'ala berada di atas lah, kan macam tu. Macam tu. Dan khalaf berkata mereka itu bermula murad ataupun maksud dengan tertinggi di atas arah itu, maksudnya memerintah. Allah Ta'ala memerintah, kan? Dan Allah Ta'ala memiliki, menguasai pun boleh. Dua, seperti barang yang telah berkata oleh syair, qad istawa bishrun al-iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqi. Qad istawa bishrun al-iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqi. Artinya sesungguhnya telah memerintah oleh Bashar atas negeri Iraq daripada ketiadaan pedang dan darah yang ditumpahkan, yakni maksudnya tiada peperangan, tiada peperangan berlaku. Bashar
Dia tak tahulah bahasa mana ni syair ni je. Kan? Yang dulu apa? Saddam kan? Saddam Hussein. Dulu Saddam Hussein kalau bahasa ni apa? Syria. Syria kan? Tu Syria. Dulu kan sibuk perang kan, ni dah senyap dah. Dah tak ada dengar kan perang. Kalau dua si perang tak habis. Dan di Syria. Baik. Dan bertanya oleh seorang laki-laki akan Imam Malik radhiyallahu taala anhu daripada ayat ini. Maka tunduk ia akan kepalanya pada satu ketika. Kemudian berkata ia, bersamaan itu tiada majhul. Dia kata, bersemayam itu tiada majhul, bersamaan itu tiada majhul, dan kafiatnya itu tiada dapat diakalkan. Dan beriman dengannya ayat ini wajib, dan bertanya tentang ayat ini bid'ah. Dan tiada aku sangka akan dikau melainkan sesat. Maka menyuruh jauh ia dengan dia. Maka keluarlah dia daripada orang tanya tadi lah. Macam tu. Jadi ada orang tanyalah berkenaan ayat ni. Wahai, dia kata Imam Malik, apakah maksud daripada Ar-Rahman al-Istawa? Allah Ta'ala bersemayam di atas Arash. Apa jawapan Imam Malik? Al-Istiwa maklum. Ada satu ayat menyatakan lain. Dia letak ayat lain. Al-Istiwa maklum, wa kaifa majhul, wa su'al bid'ah, wa imamu bihi wajib. Bagaimana Allah Ta'ala bersemayam itu kita tak tahu kan. Kemudian kaifa majhul, bagaimana tak tahu. Mana istiwa tu kita tahulah, istiwa tu macam biasa kita tahu kan, mana istiwa tu semayam lah. Tapi bagaimana Allah Ta'ala bersemayam tak tahu kan. Beriman dengan perkara ini adalah wajib. Dan kita tanya banyak-banyak ni bid'ah. Kita tanya banyak-banyak bid'ah. Tanya sikit-sikit boleh, tanya lebih-lebih kan dia bid'ah. Macam tu. Itu sebabnya Imam Malik marah dengan orang yang ditanya tu. Ya Allah, keluar. Tak payah aku nak tertanya lah. Macam tu. Baik. Ada satu riwayat menyatakan berkenaan dengan perkataan Imam Malik tadi, kunna innal Malik bin Anas faja'a rajulun faqala ya Aba Abdullah Ar-Rahman al-Istawa fakaifa istawa? Qala fa'atraqa Malik bi ra'sihi hatta alahu ruhadau. Summa qala al-istiwa ghairu majhul wa kaifa ghairu ma'qul wal imam bihi wajib was su'al an bid'ah wa ma araka illa mubtadi'an fa amara bihi ay yakhruja. Maksudnya adalah seorang laki-laki datang kepada Imam Malik. Lalu berkata ia, wahai Aba Abdullah, kan, tentang ayat Ar-Rahman al-Istawa itu, bagaimana dengan makna istawa? Maka tunduklah kepala Imam Malik, maka mengambil akan dia oleh peluhnya. Kemudian berkata ia, istiwa itu tiada dijahilkan. Istiwa itu tiada dijahilkan maksudnya semua faham makna istiwa bersemayam, kan, semua faham. Contohlah raja semayam atas aras, kan, tahulah dia duduk atas aras, duduk atas kursi, istiwa. Itu dia kata istiwa fihi, istiwa itu tiada dijahilkan, mana semua orang faham mana istiwa. Dan kafiat itu tiada dimakulkan, maksudnya kita faham macam mana istiwa Allah Ta'ala tadi. Kemudian beriman dengannya wajib, dan soal daripadanya bid'ah. Dan tiada aku nampak akan dikau melainkan orangnya bid'ah. Maka disuruh bawa keluar akan orang tersebut. Maka Imam Malik kata, keluar daripada sini. Ukhruj, keluar, jangan duduk kat sini. Sebab apa? Dia akan boleh mengelirukan kita lah. Macam tu. Baik. Kalau kita lihat dalam syarah kitab ni, dan mana perkataan istiwa ghairul majhul, itu iaitu bahawasanya istiwa itu dimaklumkan waridnya dalam Quran. Itu maksud istiwa itu al-istiwa, dia kata ghairul majhul. Apakah maksud istiwa ghairul majhul? Istiwa itu tidak dijahilkan. Apa maksudnya? Maksudnya istiwa itu dimaklumkan waridnya dalam Quran. Itu satu makna juga. Ataupun istiwa ni kita faham mana istiwa ni semayam gitu. Dan tiada dikenaki bahawasanya dengan makna duduk.
Tetapi bukan makna istiwa itu duduk sebagaimana yang kita faham duduk. Macam mana duduk atas, raja duduk atas singgasana, bukan macam tu, kata Imam Malik. Tetapi kaifiat duduk itu dijahilkan dia. Bagaimana kaifiat duduk yang sebenarnya, wallahu alam, tak tahulah kita. Seperti barang mana disangka oleh kaum Mujassimah, di mana kaum Mujassimah menyatakan Allah Ta'ala itu bersemayam atas aras, samalah seperti kita duduk di atas kerusi. Itu kaum Mujassimah. Nauzubillah min zalik. So maknanya kita tak tahu makna yang sebenarnya. Kalau kita berpegang kepada pandangan ulama salaf, kita serahkan maknanya kepada Allah. Kalau kita berpandangan dengan ulama khalaf, kita letak makna, tapi makna yang layak kepada Allah Ta'ala. Jadi baik, kemudian dan perkataan Imam Malik lagi, wa kaifa ghairul ma'qul. Dia kata wa kaifa ghairul ma'qul, dan kaifiatnya itu tiada dapat diakalkan. Maknanya bahawa istiwa dengan makna kaifiat, yakni kelakuan seperti duduk itu tiada diterima oleh akal. Itu maksudnya tiada diterima oleh akal kita, bahawa kaifiat istiwa dengan makna duduk itu tak boleh diterima di akal kita, kata Imam Malik. Wa kaifa ghairul ma'qul, kaifiatnya itu tidak dapat diakalkan. Maksudnya istiwa dengan makna kaifiat, yakni kelakuan seperti duduk itu tiada diterima oleh akal kita. Tak boleh diterima. Kerana keadaannya itu setengah daripada sifat makhluk. Kerana duduk ini samalah seperti sifat makhluk. Takkanlah Allah Ta'ala nak sama dengan makhluk. Gitu. Kerana bahasanya duduk itu tidak sah ya, melainkan daripada yang mempunyai anggota seperti punggung dan lutut sebagainya. Maha suci Allah Ta'ala daripada punggung dan lutut. Mana Allah Ta'ala ada punggung, mana ada lutut kan? Kita tengok kalau orang duduk macam mana, mestilah dia dahulu punggung ke dulu, lepas tu lutut bengkok kan, ke tak? Macam tu. Lepas tu kalau ada tempat sandar, belakang pula bersandar pula belakang, ni kan? Kalau ada tempat yang pegang kan, pegang pula belakang. Ni dia punya tu, apa nama ni? Penahan ni kan? Penahan ni kan? Tu kalau kursi lagi canggih lah, ada penahan ni kan? Ada kadang-kadang tak ada penahan. Contoh kursi banquet. Kursi banquet tu memang sedap duduk tapi dia tak ada penahan. Nasib lah tuan. Kalau duduk kat atas tu, nasib lah. Kalau sejam, 2 jam, parah je tu. Sebab dia tak ada tempat pegang itu. Baik. Maha suci Allah Ta'ala yang demikian itu. Rujuklah tentang perkataan Imam Malik ini dalam kitab risalah kami At-Tazkirah Zawil Haji Bit Tafsir Qaulu Ta'ala Ar-Rahman ala Asyistawa. Ar-Rahman ala Asyistawa. Masya Allah. Kemudian telah bertanya oleh Imam Zamkhashari. Telah bertanya oleh Imam Zamkhashari. Ini Zamkhashari ini antara ulama Mu'tazilah. Dia ulama Mu'tazilah. Siapa Imam Zamkhashari? Nama sebenarnya Mahmud bin Umar bin Muhammad Al-Khawarizmi Al-Zamkhashari. Okey, dia lahir pada tahun 497 Hijrah. Dia ni antara yang dia mengarang kitab satunya Tafsir Al-Kasyaf. Tafsir Al-Kasyaf itu karangan daripada Zamkhashari. Kemudian Asas Ilmu Balaghah dia pun karang juga. Hebat dia ni. Cuma dia ni berfaham Mu'tazilah. Dia faham Mu'tazilah. Mana ayat-ayat yang lebih menjurus kepada akidah, kalau boleh jangan kita rujuklah tafsir Zamkhashari ni. Sebab nanti kita takut nyeleweng. Tapi kalau ayat-ayat yang tak ada kaitan dengan akidah, sebab dia pun karang kitab tafsir juga. Ada beberapa jilid tafsir dia kan.
Ada 4 jilid, tersilap 5 jilid lah. Tafsir Al-Kashaf nama dia. Ini karangan Zamkhsyari. Okey. Kalau ayat-ayat yang dia tafsir itu ayat berkenaan dengan ketuhanan, itu kena berhati-hati sikit lah. Kalau bukan ayat-ayat ketuhanan, tak ada masalah. Boleh pakailah dia punya tafsir itu, tak ada masalah. Baik. Kemudian, dan wafat dia pada tahun 538 Hijrah, adalah dia golongan Mu'tazili. Mu'tazili mana Mu'tazilah ha? Dan kembali rujuk ia kepada akhir hayatnya daripada Mu'tazilah. Jadi mana dia kekal daripada golongan Mu'tazilah lah. Mu'tazilah ni ialah golongan yang lebih berpandukan kepada akal semata-mata. Ayat Quran hadis ni di bawah, dia akal lagi tinggi. Tu golongan Mu'tazilah. Dan telah bertanya oleh Zamkhsyari akan Imam Ghazali daripada ayat ini, ayat Ar-Rahman ala Istawa tadi. Maka menjawab ia akan dia dengan katanya, apabila mustahil bahawa engkau kenal akan diri engkau dengan kaifiatnya atau di mana tempatnya, maka betapa layak dengan kehambaan engkau itu bahawa engkau sifatkan Allah Ta'ala dengan di mana tempat, dan betapa perinya padahal ia maha suci daripada demikian itu. Kata Imam Ghazali. Jadi Az-Zamkhsyari tanyalah berkenaan dengan ayat tadi, bagaimana dengan Ar-Rahman Istawa tadi. Maka dalam jawab Imam Ghazali, kau tanya diri kau sendirilah, kau tahu tak hakikat diri kau sendiri? Tak tahu. Kita sendiri-sendiri pun kadang kita tak kenal diri kita kan. Hakikat diri kita pun kadang kita tak tahu. Hakikat diri kau pun kau tak tahu, kata Imam Ghazali. So diri kau pun kau tak kenal, macam mana kau nak kenal Allah Ta'ala? Kata dia. Jawapan dia lah, kata. Maka menjawab ia akan dia dengan katanya, apabila mustahil bahawa engkau kenal akan diri engkau dengan kaifiatnya, kelakuannya engkau, atau di mana tempatnya engkau, maka betapa layak dengan kehambaan engkau itu bahawa engkau sifatkan Allah Ta'ala dengan di mana tempat, dan betapa perinya padahal ia maha suci Allah Ta'ala daripada yang demikian tersebut, kata. So diri engkau pun tak kenal, macam mana kau nak kenal Allah? Diri engkau sebenarnya berada di mana? Kau pun tak tahu hakikat diri engkau. Macam mana kau nak tahu tentang hakikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu di mana Allah Ta'ala? Pun kita tak tahu. Sedangkan di kita pun hakikatnya pun tak tahu. Itu jawapan daripada tadilah. Baik. Seterusnya tentang takwil ayat waja'a rabbuka. Waja'a rabbuka, dan telah datanglah Tuhan engkau. Nampak? Setengah daripada barang yang beri waham berjisim itu ialah firman Allah Ta'ala, waja'a rabbuk, surah Al-Fajr ayat 22, dan telah datang Tuhan engkau. Kemudian takwil hadis, yanzilu rabbuna tabarakasmuhu kullu lailah. Yanzilu rabbuna, turunlah akan Tuhan kami, tabaraka ismuhu, namanya, maha suci namanya, kulla lailatin, setiap malam. Jadi ayat ini berdasarkan kepada satu hadis, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul laili akhar fa yaqulu man yad'uni fastajiba lahu, may yas'aluni fa'tiyahu, may yastaghfiruni faghfir lahu. Jadi ayat yanzilu rabbuna tabaraka rasmuhu ala kulli diambil daripada ayat, daripada hadis ini. Yanzilu rabbuna, turunlah akan Tuhan kami, tabaraka wa ta'ala, kan maha suci Allah Ta'ala, kullu lailatin, setiap malam, ila samai dunia, ke langit dunia, ke langit dunia, kina yabqa suluhu lailil akhir, di ketika tinggallah 1/3 malam, di ketika tinggallah 1/3 malam yang akhir, kan. Fayaqul lalu Allah Ta'ala pun berfirman, may yad'uni, barang siapa yang berdoa kepadaku,
ajibu, pas ajibu maka aku perkenankan. Lahu baginya. May yas'aluni, barang siapa yang minta padaku, fa'tiyahu maka aku berikan dia. May yastaghfiruni, barang siapa minta istighfar padaku, minta ampun padaku, fa'aghfir lahu maka aku ampunkan bagi dia. Aku ampunkan bagi dia. Betul tak? Kita lihat terjemahan mana tu? Artinya telah turun Tuhan kami pada tiap-tiap malam pada langit dunia pada ketika tinggal sulus mana 1/3 malam yang akhir, dan berfirman dia, barang siapa minta doa akan daku maka aku perkenankan baginya. Barang siapa minta ia akan daku, nescaya aku berikan akan dia. Dan barang siapa minta ampun ia akan daku, maka aku ampunkan baginya. Maka datang Tuhan pada ayat dan turun Tuhan pada hadis itu, memberi waham keduanya akan berjisim Tuhan. Jadi kalau dari segi sekali imbas kita nampak, oh Allah Ta'ala bersemayam, oh Allah Ta'ala ni berjisim, Allah Ta'ala datang macam kita datang. Allah Ta'ala datang macam kita datang. Allah Ta'ala turun macam mana kita turun. Jadi kita faham gitulah, sekali imbas faham macam tu. Maka datang Tuhan pada ayat dan turun ayat pada hadis itu, memberi waham keduanya berjisim Tuhan. Kita waham Allah Ta'ala itu berjisim, kerana tiada dikatakan datang dan turun melainkan ada Tuhan. Maka berkata oleh ulama salaf, datang dan turun itu tiada kami ketahui keduanya. Nampak? Ulama salaf kata kami tak tahu apakah maksud Allah Ta'ala datang, apa maksud Allah Ta'ala turun, kami tak tahu. Itu dikatakan tafwid, menyerahkan maknanya kepada Allah. Allah Ta'ala saja yang tahu apa maksud dia datang, macam mana dia datang, dan macam mana dia turun. Bermula Khalaf pula berkata mereka itu, dan murad atau maksud dengan datang itu azab Tuhan engkau. Jadi maksud dengan datang itu azab Tuhan engkau, atau pekerjaan Tuhan engkau yang melengkapi bagi azab. Itu maksud azab tu. Maksud datang. Dan murad dengan turun itu malaikat Tuhan kita. Jadi maksud dengan turun itu ialah malaikat yang turun, bukan Allah Ta'ala turun. Sebab nanti kalau Allah Ta'ala turun, seperti maknanya Allah Ta'ala itu berjihad, berpihak. Allah Ta'ala berada di atas, turun ke bawah, gitu. Sedangkan Maha Suci Allah Ta'ala daripada berjihad, berpihak. Jadi yang kata ulama khalaf, maksud dengan turun itu siapa? Iaitulah malaikat yang turun pada 1/3 malam. Maka berkata ia dengan izin Allah Ta'ala hingga akhir, seperti tersebut pada hadis. Seperti tersebut pada hadis. Boleh tuan-tuan? Okey. Dan seterusnya takwil hadis. Wallahu a'lam bissawab. Sampai situlah, jadi tanda situ. Ada lagi beberapa ayat yang lain nanti Ustaz Syafiat ada lagi kat belakang. Wallahu a'lam. Ada soalan? Ada? Ada? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa wa ma'lam taqabbala wa rizqan halalan mubarakatan katsira. Wasiyana fata ya alimna wa lana qulubana bi nuri ma'rifataka wa aftahna futuhal arbin. Allahumma faqina bidin, Allahumma faqina bidin, Allahumma ja'al hadza jam'al marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarraqal ma'suma. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa antal fatihim. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabalallahu minkum.